Sini, sini, sini. Nak merasa je. Ini sebab perkenalan. Ha, itulah. Tapi banyak ni. Banyak apa? Ketam. Ha, lubang-lubang ketam. Ha, ketam. Ini ketam, ketam batu nama dia. Ha, tu ada. Ikan sorok. Sambil jalan tu tengoklah kalau ada apa-apa yang boleh ambil eh. Nak cari ketam. Tadi dapat yang besar tadi ya? Haa, okay, ada kat komander. Besar ni. Ke dalam. Tengok kat sini. Dalam lagi nampak eh? Nampak dalam tu lagi nampak? Haa, situ dia duduk. Dalam dia duduk. Dia duduk depan dalam lah. Tak rasa ni. Walaupun dapat, walaupun dia blur. Ni je. Makan tak ada eh? Tak ada. Yang ni je. Beliau. Beliau. Jangan tengok kita. Simpul sedut. Ini saya minyak telur. Ketam je. Ketam je. Kau sipuk si pembeli apa? Putih miliung eh ni dia. Rezeki ni. Kamera. Tudah.